Bayangkan ni, korang pergi bercuti dengan kawan-kawan korang ke satu festival ni di sebuah tempat di tepi tasik. Suasana meriah, muzik berancak, ada macam-macam aktiviti dan semua orang tengah berseronok. Tapi esoknya korang tak bangun-bangun dari tidur sebab jasad korang telah ditemui terapung di tasik. Inilah kisah tragis seorang gadis yang masih lagi muda telah dijumpai terapung di tasik di Tennessee. Apa sebenarnya yang terjadi pada malam tu? Kemalangan ataupun ada seseorang ni yang cuba tutup perbuatan jenazah jenayah dia. Hari ini kita akan menyelami kronologi kematian dia sebabnya ada banyak bukti yang menunjukkan kawan baik dia terlibat dan ada banyak kejanggalan. Tapi sampai ke hari ini kes dia telah diklarifikasikan sebagai sebuah kemalangan. Lauren Taylor Edgy, 21 tahun, lahir di Mississippi, Amerika. So dia ni tinggal bersama-sama dengan mak dia, Sherry, ayah tiri dia Michael dan tiga adik-beradik dia, Allison, Jordan dan juga Joshua. Dia digambarkan sebagai seorang gadis yang cantik, kelakar, energetik, ceria dan mempunyai semangat yang besar dalam hidup dia. Dia suka sangat pasal sukan, tarian dan juga dapat pingat yang banyak dari gimnastik. Kalau dekat kolej dia, ada pertandingan menari, dia mesti akan join punya. Sampalah satu hari tu pada 24 Julai tahun 2015 dia telah join satu acara tahunan wakeboarding di Center Hill Lake. Tennessee. Masa tu dia pergi tiga orang, seorang tu BFF dia bernama Hana, lepas tu boyfriend Hana bernama Aaron dan juga kawan Aaron bernama Chris. Hari Lauren pergi festival tu, itu adalah kali pertama dia berjumpa dengan Chris, even Hana ni pun tak berapa kenal sangat dengan Chris. Festival ni sangatlah besar dan biasanya melibatkan parti dan juga mabuk-mabuk. Sebenarnya, Mak Lauren ni tak berapa suka dengan Hana sebab bagi dia Hana ni bukanlah seorang kawan yang baik. Sebabnya perangai si Hana ni kalau dia boring atau dia nak keluar lepak barulah dia cari si Lauren. Kalau tak batang hidung dia pun tak tak nampak. Dia sejenis orang yang macam bila dia susah baru dia ingat orang. Ha, bila dia senang dia lupa orang tu. Lagi satu perangai Hannah ni bila dia bersama dengan boyfriend dia biasanya dia akan lupakan si uh, Lauren ataupun orang-orang yang sekeliling dia. Baik tak payah ajak kawan kau keluar kan kalau kau asyik nak berkepek je dengan boyfriend kau. Walaupun perangai Hannah ni agak annoying macam hmm, tak berapa nak berkenan sikit lah kalau kita tengok ni kan. Tapi Lauren ni okey je. Dia terima je. Masa Lauren nak ke festival tadi dengan Hannah so mak dia ni macam berat hatilah nak lepaskan anak dia Tak tahulah kenapa dia rasa macam tu tapi dia rasa macam ada yang tak kena Tapi bila dia fikir balik Alah anak dia cuma nak ke festival je pun Bukan nak pergi tempat berbahaya So dia pun bagilah Laura ni pergi Jadi sebelum anak dia keluar dari rumah Dia sempatlah peluk anak dia Dan itu adalah kali terakhir Mak dia tengok si Lauren ni Jadi Lauren dengan Hannah pun bertolaklah lah Sampai ke tempat festival tadi Dengan perasaan yang sangat excited So diorang berdua pun Dengan Aaron dan juga Chris ni pun Lepak lah sama-sama sambil minum, minum Tengok sukan air Dan diorang juga telah mencuba aktiviti mencabar Macam terjun dari tebing Kawasan yang diorang nak terjun tu Sebenarnya bukannya selamat Tak ada orang yang jaga ataupun kawal pun Tebing tu pula agak tinggi Dan ada banyak batu dekat sekeliling tu Ada batu yang nampak Ada batu yang tak boleh nampak Macam tersembunyi di sebalik air tu Nak-nak pula kalau ada ombak yang datang kan lagilah tak nampak batu yang tersembunyi Masa Lauren nak terjun dari tebing tu dia berjaya lah elak ke semua batu yang dia nampak tapi bila dia nak cecah je ke air tiba-tiba muncul pula satu batu yang tersembunyi and bam. Belakang kepala dia ni telah terhantuk terkena batu tadi. Masa ni dia terhuyung hayang kejap and then dia macam tak berapa sedarkan diri buat sementara waktu. Mungkin pada masa tu dia mengalami gegaran otak yang ringan. Tapi lepas tu dia dah macam okey je dan dia boleh teruskan hari macam biasa. And then pada waktu malam pula, dalam berempat pun pergilah ke sebuah bar nak lepak-lepak, nak minum dekat situ pula. Ada rakaman daripada CCTV dalam bar tu menunjukkan yang si Laura ni masih okey, ceria dan boleh bergelak-gelak. CCTV juga ada rakam yang orang berempat tinggalkan bar tadi pada pukul 2 pagi dan berjalan kaki menuju ke uh, sebuah sebuah kawasan jeti untuk menuju ke tempat perkemahan dorang. Kawasan dorang berkemah ni dikatakan sangat terpencil dan tak berapa selamat. Satu-satunya jalan nak pergi ke tapak perkemahan tu hanyalah melalui air dan dorang terpaksa nak ibuk lah. Lagi satu, tapak kawasan perkemahan yang dorang nak tidur ni bukanlah kawasan rasmi festival tadi. Tak ada papan tanda, tak ada pagar dan juga tak ada sistem kawalan. Pendek cerita, kawasan tu memang tak diiktiraf ataupun akan dipantau oleh pihak festival tadi. So, sesiapa yang pergi berkemah dekat situ, macam kau tanggung risiko sendirilah. Sebenarnya, memang ada tapak perkemahan yang disediakan oleh pihak festival tadi tapi tak tahulah kenapa diorang nak pergi berkemah tempat yang terpencil macam tu. Nak juga berkemah, jauh dari orang. Sebenarnya, pada awal tu, Loren ni ingat diorang berempat akan tidur dekat kabin yang disediakan oleh pihak menganjur. Tapi, alih-alih, dia baru dapat tahu Oh, yang diorang ni akan tidur dekat kawasan uh, perkemahan yang terpencil tadi tu. So nak tak nak, diorang ni memang dah tak ada pilihan. Dia pun terpaksa lah ikut sebab kawan dia Hannah tadi tu pun setuju nak pergi ke situ. Jadi sampai dekat sini, Hannah pun tidur sekemah dengan boyfriend dia manakala si Lauren ni pula kena tidur dalam satu hemok dengan Chris. So Lauren memang rasa sangat tak selesa sebab dia tak kenal Chris pun. Dia baru jumpa Chris hari tu. Lepas tu macam mana pula tiba-tiba kau nak tidur satu hemok dengan dia. Lagi satu, tempat hemok tu digantung sangat creepy ya. Di China, hemok tu dikantung berdekatan dengan tebing yang sangat tinggi ketinggian tebing tu ada yang 35 kaki dan ada yang ketinggian 90 kaki kalau kau jatuh daripada hemok tu terus masuk dalam air tasik punya tapi disebabkan Lauren ni terpaksa dia dah tak ada pilihan yang lain so dia pun terpaksalah share satu hemok dengan Chris tadi sebelum tu Lauren dah pernah tanya orang-orang yang tidur dekat kabin yang disediakan oleh pihak penganjur ada tak bilik kosong ke ataupun ruang yang kosong supaya dia dapat tumpang tidur tapi semuanya full even dia pernah terjumpa kawan lama dia dekat festival tadi lepas tu kawan dia ni pernah tidur dekat tempat perkemahan yang kawan-kawan Lauren ni pilih tau so kawan lama dia kata yang dia memang serik gila nak berkemah dekat situ dan dia tak akan pergi lagi sebab kawasan tu memang tak selamat kalau sesiapa nak pergi ke bahagian atas dia orang kena daki curam dan kawasan berbatu lepas tu adalah seutas tali yang diikat kepada pokok jadi kalau korang nak daki, korang boleh pegang tali tu. Jadi kalau korang tak pegang, kemungkinan besar korang boleh jatuh terkolek. Jadi semasa Lauren bersembang dengan kawan lama ni, bila dia dengar cerita kawan dia, dia pun macam, alah tak nak lah tidur dekat situ, boleh tak? Aku nak tumpah tidur dekat kabin kau. Tapi kawan dia kata minta maaf lah sebab aku punya cabin pun dah penuh Itu yang dalam keadaan terpaksa dia pun kena ikut kawan dia si Hana tadi Dengan dua lelaki tidur dekat situ juga Kalau ikut hati dia dia memang nak balik malam tu juga Tak nak tidur dekat sana sebab Yelah dah dengar cerita macam tu kan mestilah dia tak selesa And then dia ada contact dengan seorang kawan dia untuk pick up dia Boleh tak kau tolong ambil aku malam ni sebab aku nak balik tapi kawan dia tak nak ambil sebab dia kata aku tak familiar lah jalan tu lagi pun sekarang ni dah macam agak lewat malam so maybe esok lah kot kan dan itu adalah kali terakhir semua orang melihat Lauren ni masih lagi hidup Esok pagi tu Hannah ni bangun Dan dia pun pergilah ke hammock Sebab nak check Lauren Tapi Lauren tak ada. So Hannah ni pun Terjutlah Chris Eh Chris mana Lauren So Chris yang dalam keadaan Mamai terkejut ni dia pun katalah yang tengah malam tadi dia ada nampak Lauren keluar daripada hemok dan lepas tu dia tak tahu si Lauren ni pergi ke mana dan dia pun tak tahulah sama ada Lauren ni masuk balik ke dalam hemok ke ataupun tak Hana pun mulalah cari Lauren ni di merata-rata tempat tapi barang-barang peribadi dia masih ada dekat situ tau Hana dah mula rasa pelik sebab si Lauren ni takkan tinggalkan barang-barang peribadi dia walaupun Lauren hilang pada pagi tu diorang tak terus report kepada pihak kuasa tentang kehilangan Lauren tau diorang hanya berharap yang Lauren akan balik lepas tu sampailah pada pukul 4 setengah petang Jasad Lauren telah dijumpai terapung di tasik. So dua orang nelayan yang terkejut bila nampak jasad Lauren ni, diorang pun pergi lah buat report polis. Kawasan jasad Lauren dijumpai itu sebenarnya berada di kawasan teluk dan agak jauh daripada tapak diorang ni berkemah Macam tak logik kalau dia terjatuh dari hammock and then jasad dia dijumpai jauh dari sana. Lagi satu tak mungkin jasad dia dihanyutkan ke teluk tadi sebab hari tu arus air ni bertentangan. Pelik kan? Masa dua orang nelayan dengan dua orang polis tengah on the way nak pergi ke situ Dua orang ternampak Aaron ni pun tengah dayung sampan nak pergi ke teluk tadi tu juga Polis pun tegolak Aaron tadi dan minta dia patah balik Tapi Aaron dia cakap Mungkin orang yang terapung tu adalah kawan kami Tapi pada masa tu hanya dua orang nelayan dan juga dua orang polis ni je yang tahu tentang keadaan si uh, Lauren ni Even polis ni pun tak sempat tengok lagi jasad Lauren Macam mana Aaron boleh tahu ada mayat yang terapung dekat situ So, katakanlah dia telah diberitahu oleh seseorang Macam mana dia boleh terfikir itu adalah jasad si Lawrence Kenapa dia rushing ke situ dan tak call pihak polis Atau benda ni mungkin kebetulan je Jasad Lauren pun kemudian dikeluarkan dari air Dan dihantar untuk buat bedah siasat Laporan bedah siasat menunjukkan yang kandungan alkohol Dalam badan si uh, Lauren ni sangat-sangatlah tinggi Dan punca kematian dia adalah disebabkan trauma tumpul di kepala Dan kemungkinan dia ni mati lemas Polis buat kesimpulan yang dia mabuk Jatuh dari hemok, mati lemas Dan kematian dia adalah sebuah kemalangan Selepas result bedah siasat ni keluar Ada dua lelaki ni yang bercakap dengan Mak Lauren Yang diorang yakin sebab sebenarnya anak dia bukan mati lemas tapi mungkin dibunuh oleh seseorang. Orang yang cakap tadi tu adalah orang yang nampak daripada berempat ni keluar meninggalkan bal dan seorang lagi tu adalah saintis forensik yang bernama Mark. Dalam temubual tadi, Mark cakap kecederaan Lauren tak konsisten dengan apa yang berlaku kalau dia terjatuh. Lagi satu, kalau Lauren terjatuh dalam hemok, mestilah badan dia akan bercala dan baju dia akan terkoyak. Tapi semasa bedah siasat tu, tak ada air dalam perut dia ataupun dalam paru-paru Lauren. So, macam mana dia boleh mati lemas? Takkanlah terus jatuh, terus mati on the spot kan? So, lepas mak dia dengar kata-kata dari mak ni, mak dia pun upahlah penyiasat persendirian yang bernama Sheila. So, Sheila ni pun checklah apa semua dan dia terjumpa ada kesan lebam tau dekat bahagian leher si Lauren ni dan dia yakin itu adalah kesan kena cekik Lagi satu ada kesan gigitan di kawasan breast Lauren dan dia yakin Itu adalah kesan serangan seksual Disebabkan bukti ni Polis pertama yang nampak jasad Lauren ni pun Mintalah polis-polis yang lain Untuk membuat ujian rap kit Tapi diorang tak pernah buat ujian tu Dan diorang kata Tak mungkin seorang si ni kena rogol Sebabnya masa dia mati tu dia orang jumpa dia pakai tampon sebab dia period. Tapi faktanya Lauren tak period pun pada hari tu. Korang tak rasa pelik ke? So ada yang kata Lauren pakai benda tu sebab nak berjaga-jaga. Dan ada yang kata Probo sengaja letak sebab nak sembunyikan perbuatan jenayah dia. Teori ni juga telah disokong dengan fakta pada hari kejadian jasad dia dijumpai, baju yang dia pakai tu bukan baju dia. Mak Lauren kata dia tak pernah nampak pun anak dia pakai baju macam tu sebelum ni. Even pakaian dalam yang anak dia pakai pun bukan dia punya. Tapi pakar patologi pula kata yang Lauren ni bukan dirogol Luka gigit dekat breast dia tu adalah kesan dia terjatuh atas batu Semasa dia terjatuh dari tebing Kesan lebam dekat leher dia tu pula adalah disebabkan leher dia telah menghentam batu Semasa dia terhempas ke dalam air Walaupun kematian Lauren diklarifikasikan sebagai sebuah kemalangan Tapi ramai orang percaya yang dia sebenarnya dibunuh Family Lauren pernah buat ujian sebanyak 50 kali Ujian jatuh dengan menggunakan patung yang sama berat sama saiz dengan Lauren Dan keputusannya Patung-patung tadi ni akan terjatuh dan tersangkut dekat semak tepi tebing Dan macam mana pula jasad lorong ni boleh dijumpai jauh daripada tempat dia jatuh tu Polis ada temubual Hana dengan dua orang lelaki tadi Tapi dia orang ditemubual sebagai apa untuk ambil keterangan je lah Untuk tahu apa yang terjadi pada masa tu bukan sebagai suspek Sepanjang temubual polis dengan Aaron dan juga Chris ni dua orang berdua ni nampak sangat nervous dan cemas Dan dia orang juga telah menunjukkan yang dia orang ni tak dirasa simpati tau Si Hana ni pula kerap bertukar cerita Kejap dia kata itu, kejap dia kata itu. Ini, dia ada cakap yang Dia ternampak Lauren tengah lepak Dengan seorang lelaki agak tua Dekat atas bot Sebelum dia masuk tidur Si Chris ni pula kata Yang Lauren ni ada plan Nak jumpa dengan seseorang Tapi dia tak tahu Siapa lelaki tu Selepas daripada Temu bual diorang dengan polis ni Esok tu Diorang pergi terus Berpesta Minum-minum Dua hari berturut-turut Diorang mabuk-mabuk Macam takde apa-apa yang pernah terjadi dekat diorang seolah-olah kematian Lauren tu langsung tak beri kesan tau dekat diorang ni. Chris juga telah upload gambar dia dekat IG dengan caption best weekend ever. Nina rasa kalau situasi tu terjadi dekat kita kan even kita tak kenal sangat dengan si Lauren benda tu mesti akan efek kat diri kita punya mesti kita akan ada trauma. Bayangkan kau pergi berseronok-seronok nak berkemah tiba-tiba salah seorang member kau ni mati dan ramai juga saksi-saksi yang kata pada malam kejadian tu Lauren ni memang tak nak tidur dekat tapak perkemahan tadi dan dia nak balik. Ada yang kata pada malam kejadian dengan tu Dia memang nak balik sangat-sangat kan Dan lepas tu Member-member yang tiga orang tadi ni Tak nak balik So mungkin pada masa tu Berlakunya pergaduhan And then Kawan dia pun telah sembunyikan kunci kereta ke apa So dia pula mabuk masa tu Dan kemungkinan dia terjatuh Dari tebing ke apa Tapi macam mana pula Dia boleh terjatuh daripada kawasan perkemahan dia yang sangat jauh Atau mungkin malam tu Yelah dia kan mabuk Mungkin dia main jalan je Sebab dia fikir itu adalah jalan keluar Lepas tu dia pun jatuh dekat situ Korang rasa macam mana? So pada hari pengebumian Lauren ni Tak ada seorang pun daripada orang bertiga ni Yang datang ziarah kubur Lauren buat kali terakhir tau. Jadi benda ni lah yang menimbulkan rasa suspicious kepada family Lauren. Kenapa korang tak datang? Sedangkan pada hari kejadian, korang ada bersama-sama dengan dia. Sampai ke hari ni, kematian Lauren masih lagi diklarifikasikan sebagai kemalangan. Tapi family dia dan juga penyiasat-penyiasat yang lain percaya yang Lauren sebenarnya dibunuh oleh diorang bertiga. Jadi guys, korang ada tak teori korang sendiri? Adakah korang rasa mungkin dia berjalan pada malam tu dalam keadaan mabuk and then terjatuh sebab telah jasad dia dijumpai jauh daripada tapak perkemahan ataupun korang rasa memang diorang ni lah yang bunuh. Lepas tu diorang bersekongkol tak nak cerita benda yang sebenar. Nina ada baca selepas bertahun-tahun kes ni berlalu. Jadi si uh, Hannah ni telah kahwin dengan Aaron dan diorang orang berpindah ke tempat yang lain. Jadi Sheila ni berjumpa dengan orang nak tanyalah pasal kejadian apa yang terjadi pada malam tu. So masa dalam temu bual Sheila dengan uh, penyiasat sepenuhnya ni dengan si Hannah ni tiba-tiba si Hannah ni dapat call dari suami dia yang Aaron tadi dah Lepas tu dia cakap kejap and then temu bual tu pun berjalan macam biasa dan Sheila ni yakin Aaron call si Hannah ni nak cakap kita stick dengan cerita asal kita. Tapi itu just kesimpulan dia lah sebab dia sendiri pun tak dengar perbualan tadi. So guys, Nina nak tahu pula macam mana pendapat korang komen dekat bawah okey. Jadi sampai di sini saja perkongsian Nina hari ini. Nina harap korang suka. Kalau korang suka dengan konten-konten Nina macam ni jangan lupa untuk like, comment dan subscribe sekali tau. Dan ya, kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.